sequences and series. So hari ni kita akan tengok dulu tentang arithmetic sequence. So we have the formula, boleh tengok dekat atas tu. Okay, kejap lagi. Ni So formula untuk Tn ada bracket dekat n minus 1. Ada bracket dekat n minus 1. Ada bracket dekat a plus l. So tolong alert, tolong betulkan. Okay, so definition tak ada apa-apa pun. Yang paling penting sekali korang kena tahu. Okay, itu dia just tunjuk je. This one is sequence. 3, 5, 7, 9, it is a sequence. Tapi kalau ada tambah-tambah in between terms, itu kita panggil dia sebagai series. Okay, tak apa. Then we have this one is called first term. Kita denote dia sebagai A. Lepas tu satu benda lagi yang selalu orang macam buat tak kisah je, tapi sebenarnya penting dari segi matematik. Kita gunakan 3 dot, bukan banyak dot. Okay, untuk bagi tahu kita ada nombor lain tapi kita tak nak tulis, kita tulis 3 dot je. Okay, so example 1 adalah how you want to find terms. Okay, so for example we have Tn equals to n square minus 1. Just substitutekan sahaja n equals to 1. So dapatlah berapa nilai T. So this one is the first term. Okay, T1 is the first term. Second term, third term, fourth term, fifth term. Okay, tu tak ada apa pun. Yang ni pun example 2, example 1B pun saya rasa saya tak explain kot. Itu just cara untuk cari term. Just substitute sahaja value n yang kita nak ke dalam given formula. Okay, satu benda kalau dia bagi tahu formula untuk Tn, specific formula for Tn. For example, this question dia bagi tahu Tn equals to n square minus 1. This one Tn equals to n over n plus 1. Wajib guna apa yang dia dah bagi. Kalau dia tak bagi, baru kita boleh guna the general formula. Okay, so example 2, find the nth term. Okay, saya nak fokus kepada soalan. Kalau dia kata find the nth term, itu maksudnya kita kena cari formula untuk Tn. Apa dia? Macam tu. Okay, so for example dia dah bagi the sequence 4, 7, 10, 13, 16. So kita kena cari formula apa yang sesuai untuk dapatkan the sequence. Untuk dapatkan 4, 7, 10, 13, 16. Cuma nak beritahu dekat sini, setakat ni soalan tak adalah dia suruh cari Tn macam ni. Dia bagi series, tak. Kita selalu akan gunakan formula. Okay. Perlu terang ke example tu? Perlu terang ke example tu? Tak perlu. Itulah, saya rasa pun tak perlu, nanti boleh tengok. Cuma satu benda kena alert. Saya ada masukkan bracket-bracket dia. So tolong masukkan bracket-bracket dia. Sebab nanti dia tak jadilah dengan formula dia. Okay. So yang untuk example 2 ni dia memang kena, kira macam kita sendiri kena come out dengan dia punya formula. Okay. Tapi yang ada bagi tips dekat bawah tu. Okay. So tengok dia punya bracket-bracket tu kan. Okay, so dia bagi, kat bawah ni saya lupa nak tulis bracket. Ni ada bracket lagi Senang cerita, tengok je dekat sini. Ada n ni, dekat n tu yang kita akan bracketkan dia. Sebab chapter 3 ni dia hilang bracket. Padahal chapter 3 ni lah antara yang paling banyak bracket. Tak apa. Okay. Nota korang pun hilang bracket kan? Ada lah. Ada madam. Ada bracket. Oh, skema yang saya print pun tak ada. Oh, saya je lah yang tak ada. So kalau macam tu saya boleh skip je lah. Apa tak beritahu daripada tadi. Okay, so ini adalah tips untuk kita tentukan dia punya formula lah. Okay, nanti boleh tengok. Saya tak nak fokus kepada yang ni. Saya nak fokus kepada arithmetic sequence. Okay, so kita ada dua, arithmetic dengan geometric. Arithmetic adalah kita deal dengan terms tu. Between one term to the next term, we have difference. Dan difference dia mesti sama. Contohnya, yang dia bagi tahu ni 4, 7, 10, 13, 16. Beza antara setiap term mesti sama. Tak kisahlah positif ataupun negatif. And cara untuk dapatkan the first term dengan the next term, kita tambah ataupun tolak. That's why kita panggil dia difference ataupun tolak. Okay. So, kita ada, okay, ni difference. So, kita denote dia sebagai D. Okay, ataupun sini common difference. And we have first term A. Okay, selalunya formula yang kita akan gunakan adalah Tn equals to A plus n minus 1 times D to find terms. Okay, lepas tu kita juga ada formula partial sum of arithmetic sequence ataupun Sn
formula untuk Sn itu dah bagi Sn equals to n over 2 2a plus n minus 1d ataupun Sn equals to n over 2a plus n. Given that kita ada first term, kita ada last term, dan kita tahu kita ada berapa term. So bilangan term, number of terms lah. Okay, kita tahu berapa banyak terms yang kita ada dalam kita punya sequence tu. Boleh guna yang ni, number of terms. Okay. So kita tengok example 3. Find the first 6 terms and 300 term of the arithmetic sequence 13, 7 and 1. So we have this sequence 13, 7, 1. We need to find first 6 term, T6 apa and T300 apa. Okay, so from 13, 7 and 1 kita boleh dapat value apa? D, so what is D? Negative 6. Negative 6. Okay, sebab kita akan ambil formula untuk cari D adalah Tn plus 1 minus Tn. So maksudnya untuk kes kita ni kita akan ambil, saya terus tulis lah, T2 minus T1. So this is the formula untuk cari D. So D equals to 7 minus 13 will get D equals to negative 6. Okay, selain daripada D, kita boleh terus dapat nilai apa? A. Yes. So A equals to 13. So now we need to find T6 and T100. We have this formula. Okay, kalau soalan ni dia tak bagi formula kan? So bila dia tak bagi formula, kita gunakanlah general formula yang kita ada. Tn equals to A plus n minus 1 times D. So nak cari T6, masukkan sahaja terus 13 plus 13 minus 1 times D, negative 6. So tekankan kalkulator untuk saya, T6 dapat berapa? Negative 17. 1781. Negative 17. Negative 17 dulu, itu dah T100, T300 tu. Okay, so T6 will get negative 17. 17. Yang tadi tu awak bagi jawapan untuk T300 tu, T300. Okay, so T300 pula. So masukkan dalam formula 13 plus 13 minus 1 times D negative 6. So barulah kita dapat yang tadi kawan awak dah sebut, negative 1781. Okay, so then for the example 3. Kalau cepat sangat tolong bagi tahu sebab saya rasa macam saya cakap cepat tapi saya cuma cakap pasal pengiraan je. Kalau cepat sangat tolong bagi tahu. Okay, so boleh kita move kepada example 4. Boleh. Boleh. Kalau cepat sangat please tolong bagi tahu. Okay, example 4 dia dah bagi pun. Saya explain sikit-sikit. Okay, example 4, the 11th term of an arithmetic sequence is 52. So we have dekat sini dah bagi tahu. Okay, T11 equals to 52 and the 19th term is 92. So we have T19 equals to 92. So find the 1000 ni, find the 1000 term. Okay, so kalau kita tak tahu kita nak start macam mana, so tengok dulu pada soalan. Soalan minta T1000. Kita nak yang ini. Tapi untuk cari T1000, kita kena gunakan formula Tn equals to A plus n minus 1 times D. So we need to find what is the value of n dan juga D. Okay, so to find A dan D, kita akan gunakan T11 dan juga T19. Masukkan dalam formula. So dapat 2 equation dan kita solvekan these 2 equation. Okay, chapter ni banyak juga guna simultaneous equation So solve these 2 equations, then we'll get D equals to 5, A equals to 2. So bila dapat D equals to 5, A equals to 2, barulah masukkan dalam formula T1000. So A plus n minus 1 times D, then we'll get 4997. Okay, so ingat kalau kita tak tahu nak start dari mana, start daripada soalan. Bila dah kita tahu soalan nak apa, keluarkan formula yang berkaitan dan baru kita
baru kita tahu kita nak cari apa sebenarnya. Okay. Oh, saya tak buka kamera lagi hari ni. Okay. So, okay. Nampak muka saya Bila nampak muka baru korang feel macam ada lecturer depan kan. Okay. So, now moving to example 5. Example 5, how many terms of an arithmetic sequence 579 ... Ingat dot tu ada 3 je. Dia memang ada 3 je. Kalau dari segi matematik memang kita letak 3 dot je. Okay, find how many terms must be added to get 572. So, from this ayat, these terms ni lah perkataan ni, kita kena cari apa? Kita kena cari apa daripada ayat how many terms tu? T. Kita cari T. SN. No. Dan sebelum tu, yang saya underlinekan merah, how many terms. So, how many terms? Bilangan terms kita denote dengan huruf apa? N. T. N. Okay. Kalau T tu adalah bukan bilangan terms. Sekarang ni fokus kita adalah how many terms. So, dia nak bilangan terms ataupun number of terms. So, apa yang dia nak sebenarnya adalah what is the value of N? Okay. So, jangan confuse dengan term T. Kalau T tu, kalau dia nak suruh cari T, dia kata ayat dia macam ni. Find the nth term. So, this one, ayat ini barulah kita kena cari Tn tu apa. Macam tu. Tapi untuk soalan kita, how many? Berapa bilangan term? So, n lah. Okay. Dan kena alert dekat sini. Bila kita nak cari n mesti positif. Sebab bilangan kan, bilangan. Kita kira benda, mestilah dalam positif. So, mesti positif. Dan satu lagi, mesti integer. Dia tak boleh point-point. Okay, mana ada kita bilangan? Contohnya bilangan botol air. Ada ke? Oh, saya ada 3.5 bilangan botol air. Tak ada kan? Dia mesti integer. Okay, so n mesti positif dan integer. So, we have this sequence, arithmetic sequence 579. Okay, must be added to get 572. So, what is 572? SN. SN, yes. Ini baru SN sebab dia kata must be added. Hasil tambah dia adalah 572. So, we have here SN equals to 572. We need to find what is N. So, kita boleh gunakan formula SN. SN equals to N over 2 times 2A plus N minus 1 times D. Okay, so ingat aim kita sekarang adalah kita nak cari N. Okay. So, penat dah cakap ni. From 5, 7 and 9, kita boleh dapat nilai apa? A and D. A and D. So, A equals to 5, D equals to? 2. 2. Thank you, Alia. Orang lain ada tak dekat situ? Ada. Janganlah malu-malu. Ada. Kejap, nak tambah cahaya keimanan kejap. Oh, Talia, terlalu bercahaya pula. Boleh lah. Okay. So, we have A equals to 5, D equals to 2. Substitute ke dalam kita punya SN. So, SN we have 572. 572 equals to N over 2 times 2. Tangan. Okay. 2A plus. Ya Allah, bercahaya. N minus 1. So, N again, N adalah benda yang kita nak cari times D. 5. Masuk je so benda yang kita dah ada. Why saya, no, D is equals to 2, sorry. Okay, so dah betul. Dah tak boleh, tak cantik. Boleh lah, nampaklah cahaya keimanan sikit Okay. So, okay, so kita dah dapat macam ni, 572 semua. Then, simplify the right hand side, kita dapat 4n plus n square
5, 7, 2. Okay, potong. So 5n plus n minus 1. Okay. Then dapat kuadratik n square plus 4n minus 5, 7, 2 equals to 0. Dapat kuadratik kita buat apa? Tak kisahlah chapter apa pun. Factor. Yes. So, yes. Tolong factorkan dapat apa? N minus N 22. minus N 22. plus 26. Plus 26. Yes. And 22 and negative 26. So we'll get n minus 22 and plus 26 as the factor. So dapat n. Okay. So tadi kita beritahu syarat n mesti positif and mesti integer. So what is the value of n? Final answer n equals to 22. 22. Okay. So done for example 5. Clear? Dia senang je. Soalan chapter 3 ni dia senang. Dia formula dia dah bagi. So apa yang kita perlu buat just paling penting sekali adalah faham soalan. Extract keluarkan semua info yang kita ada from the question. Okay? Okay, now example 6. So, example 6, the sum of the first n term of an arithmetic progression Sn is equals to 3n square plus n. So, untuk soalan ini, dia dah bagi Sn. So, bila dia dah bagi Sn, kita wajib guna Sn yang dia bagi. Kita tak boleh guna Sn n over 2, 2a, benda-benda tu. Tak boleh. Wajib guna apa yang dia dah bagi. Okay. So, Sn equals to 3n square plus n. Find the first term. So we need to find A. First term is A. And find the common difference D. Hence, find the 21st term. So ini apa dia ni? T21, S21. T21. T21. Okay, so we need to find T21. Okay. So sekarang ni, sekejap nak cari apa soalan ni? Oh, soalan cari A. So kita nak cari A. A sama juga dengan, sekejap soalan cari apa ni? Betul lah. Okay, A sama juga dengan apa? T1. T1. Sama juga dengan S1. S1. Okay, A sama dengan T1 sama dengan S1. So masukkan terus dalam formula 3 times 1 square plus 1, then we'll get 4. So A equals to 4. Okay, A equals to 4. Okay, dah dapat satu. D. D adalah kita ambil T2 minus T1. Tapi soalan kita sekarang, kita tak ada T2. So, untuk cari T2, kita akan gunakan this formula. Tn equals to Tn minus Tn minus 1. Okay. Okay. So, kita kejap So, kita boleh masukkan untuk cari T2. So, D equals to T2. Apa pula? Salah. S lah. Korang pun tak cakap. S. S kan? Tak cakap. Okay, dan macam mana boleh wujudnya soal formula ni? Dia macam ni. Okay, for example, we have 1, 2, 3, 4, 5. For example, this one lah. Okay. Contoh, kita nak cari S4. T4. This one is T4 kan? So, T4 adalah S4. This one is S4. Okay. Tolak S3. Okay. S4 tolak S3. So, dapatlah terus T4. So, sama juga untuk case kita ni. Kita nak T2. So, T2 adalah T2, apa dia? S2 tolak S1. Yes, S2 minus S1. Okay, so masukkan 3 times 2 square plus 2 minus 3 plus 1 square. Tak payahlah, S1 tu saya terus tulis 4 tu yes. Okay, ni baru this one. Minus T1. 4 juga. Okay, so kita akan dapat D equals to
6. Okay, 2 kali 2 kuasa 2, 4. Kenapa tambah? Betul lah. 12. Okay. Plus 3, 14. Betul. Okay, so dapat D equals to 4. Okay, so barulah kita cari T21. So T21 equals to A plus N minus 1D. So A4 plus N minus 1 times 6. So T21 dapat berapa ya? 1 to 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Thank you Alia. Thank you Amira. Amira Fariha. Ya ke? Orang lain. Cakaplah juga. Boys mana boys? Saya tak dengar langsung suara boys. Ni sekolah perempuan semua ke apa ni? Ada madam. Okay, thank you Arif. Arif aja ada. Orang lain mana? Ada madam. Okay, Nakyudin. Okay, so thank you. Okay, so tadi settle Faham Okay, example 7. An insurance representative made 30,000 her first year and 60,000 her 7th year. Assume that her annual salary figures form an arithmetic sequence and predict what she will make in her 10th year. Okay. Paling penting sekali kita tahu itu adalah arithmetic. First kali dapat soalan tentukan dia adalah arithmetic ataupun geometrik. Arithmetic settle dan 30,000. Apa dia? T1. T1. Yes, A ataupun T1 equals to 30,000. Then 60,000. T7. T7. Thank you so much. T7 equals to 60,000. Okay, then what we need to find? D. We need to find D. No. From the question. Predict what she will make in T10. yes, T10. T10. So we need to find what is T10. So using this formula, Tn equals to A plus N minus 1 times D. Ya, saya memang suka tulis banyak-banyak formula dia. Itu sebab kita boleh ingat. Sebab kita selalu tulis. Okay, so kita kena cari dulu what is D. Sebab kita dah ada A, kita kena cari D. So kita akan cari daripada T7. So A 30,000 plus 7 minus 1 times D. Okay, D. So T7 pun kita dah ada. So tulis terus 60,000. Then from here we'll get D equals to 5,000. Yes, dapat 5,000. Then dah dapat D buat apa? Cari T10. Cari T10. Cari Masukkan dalam T10. formula. Yes, masukkan dalam formula T10. So T10 equals to A 30,000 plus N minus 1 10 minus 1 times D. So what is D tadi lupa dah. 5,000. Then we'll get T10 equals to 75,000. 75,000. T10. See? Senang je. Okay? Okay, sekejap. Tak tepi dulu. Okay, so last example for arithmetic. Okay, so example 8, we have two temporary jobs, X and Y. X lasts 3 months, job Y 12 weeks. Job X pays 300 per month with 200 raise each month. Job Y pays 100 per week with 5 ringgit raise each week. Which job is the better paying job? So untuk soalan ni, oleh sebab dia kata job mana yang better paying job, okay, so maksudnya kita kena tahu selepas 3 bulan, selepas sebulan, betul lah 3 bulan, okay, job X last 3 month, job Y 12 month. So selepas 3 bulan, kita dapat berapa gaji kita untuk X dan selepas 12 weeks, kita dapat berapa daripada kerja Y. So kita nak tengok dan kita nak compare lah selepas 3 bulan dan selepas 12 weeks,
yang mana yang lagi banyak bayar kita, yang akan bagi gaji lebih tinggi. So, kalau tengok dia buat sini, ini dikira secara manual lah. This one is the first month. Ini month pertama, T1 lah. Okay, this one is T1, T2, T3. Ataupun sebenarnya kalau kita nak kira dari segi formula arithmetic tu, okay, untuk for job X ni, kita nak cari S3. So S3, 3/2 times 2A plus N minus 1 times D. So this one, raise ini adalah D untuk job X. So 200. So masih lagi dapat jawapan yang sama, 1500. Okay. Then this one for job Y, kita tak deal dengan month, kita deal dengan weeks. So S12, okay, equals to 12/2, 2A, 100 is A. Saya pun tak tahu kenapa tulis merah, tak apalah A plus N minus 1 times D. So what is D for job Y? 5. RM5. Okay, dia dah tulis pun dekat tepi tu. Saya tulis je balik. Then yang ini akan dapat 1530. So after 3 months, we'll get 1500 for job X. After 12 weeks, so 12 weeks pun lebih kurang macam 3 bulan kan. So after 12 weeks, we have 1530. So obviously, job Y yang akan bagi better payment. Okay. Lepas tu kalau perasan dekat sini, we have this conclusion. Wajib tulis conclusion sebab soalan tanya job mana. So final answer kita kena statekan which job. Okay. So itu cara untuk jawab example 8. Okay. So ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay. Okay. Saya nak teruskan untuk geometrik terus boleh? Boleh. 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 Okay, saya teruskan geometrik dulu sebab kalau korang perasan jadual untuk kuliah, dah lah kuliah tu jadual dia lambat sikit. Isnin dan Khamis jauh nak jumpa, lepas tu 2 minggu sekali, so dia macam lambat sikit jadual dia daripada tutor. So at least kalau saya dapat kejar sikit tu tak apalah. So saya rasa saya terus sambung kepada geometrik sequence. Okay. Penat, tarik nafas sekejap. Okay, so for geometric sequence, kalau tadi kita deal dengan arithmetic, geometric sequence, we multiply the previous term with a constant. Kalau tadi kita deal dengan difference, okay, sama ada kita tambah to get the next term ataupun kita tolak to get the next term. Tapi untuk geometric, kita darab ataupun bahagi to get the next term untuk geometric. Okay, so yes, ada apa-apa nak cakap ke? Siapa itu? Tertekanlah tu. Tertekan itu tak apa. Okay, so then for geometric we have R. R equals to Tn plus 1 over Tn. Okay, we have this formula to find Tn. Tn equals to ARn minus 1. And we have 2 formulas for Sn. Kalau tadi kita ada satu formula, maksudnya tak kisah guna formula mana-mana. Tapi untuk geometric, we have 2 formulas for Sn. Okay, satu adalah A times 1 minus R to the power of n over 1 minus R. Satu lagi adalah A times R to the power of n minus 1 over R minus 1. Kita nak guna formula yang mana, kita kena tengok value R kita. And again, what is R? R adalah ratio antara the next term dengan the previous term. The term and the previous term. Bukan the next term. Okay. So then we have formula, this formula, ni pun penting juga. Formula sum to infinity A over 1 minus R. Okay, so ingat geometrik kita ada R, kita masih lagi ada A, kita boleh cari T, kita boleh cari S. Okay, so example 9. Find the general term for the geometric sequence 8, 16, 32, 64. So we have this sequence 8, 16, 32, 64. Find the general term. Soalan nak apa? Tn. Tn.
Tn. Tn. Yes, Tn. Okay. So soalan nak Tn. So we need to find formula untuk Tn. Okay. So kita tengok balik formula untuk Tn geometrik. Formula Tn geometrik adalah Tn equals to AR n minus 1. So maksudnya kita nak cari, kita nak cari Tn. Tapi kita perlukan A dan R. So from the sequence, what is A? A. A. What is R? 2. 2. Macam mana dapat 2 tiba-tiba ni? 16 16 over over 8. Yes, 16 over 8. So we'll get 2. So Tn equals to ARn minus 1, substitute A equals to 8, R equals to 2, n minus 1. Okay, so Tn equals to, boleh ke macam tu? Tak boleh. Tak boleh. Yes, tak boleh. Okay, tak boleh sebab 2 tu ada kuasa. Dia mana boleh kawan dengan orang yang tak ada kuasa? 8 itu tak ada kuasa. So untuk bagi dia berkawan, 8 tu kita kena jadikan dia kuasa. Tapi untuk jadikan 8 tu kuasa, kita kena tukar kepada base 2. So 2 to the power of 3 times 2 to the power of n. 2n minus 1 ni pun saya pecahkan. 2 to the power of negative 1. Nampak? Saya pecah satu-satu. Then kita tengok dekat sini. Sekejap. Ni. This one and this one kita boleh selesaikan. So kita akan dapat 2 dot 2n. So t to the power of n equals to 2 to the power of 2 plus n. Okay, so nampak kan macam mana cara dia selesai, dia simplifykan tu. So jangan buat macam tadi, 16 tadi. Sebab 2 ada kuasa, 8 tak ada kuasa. So kena jadikan 8 ada kuasa dulu baru kita boleh selesaikan. Okay, so done question 9. Question 10. Find the ninth term of the geometric sequence 27, 9, 3. So we have this sequence 27, 9, 3. So we need to find ninth term. So T9. So the formula Tn equals to ARn minus 1. So T9. Bagi tahu saya R. Bagi tahu saya A. 27. 27. R. 1 over 3. 1 over 3. Sorry. N kita dah ada 9. Sorry. 9 minus 1. Okay, again R equals to 9 over 27. So we'll get 1 over 3. So selesaikan. Jangan, ni pun sama macam tadi Jangan selesaikan 27 dengan 1 over 3 tu dulu. So 1 over 3 tu ada kuasa. Selesaikan 1 over 3 to the power of 9 minus 1 dulu. Baru kita darabkan dengan 27. So kita akan dapat T9 equals to 1 over 2, 4, 3. Okay. Ingat, selesaikan yang ini dulu. Selesaikan this one dulu. Baru darabkan dengan dia ni. Okay, T9 settle. Masih boleh lagi ke cepat sangat ke? Saya rasa saya cakap cepat ni tapi tak ada orang komplain pun. Boleh. Okey je. Okey je. Sambil salin tak tu? Dah. Dah, orang lain? Orang yang baru nak salin tu? Sempat salin? Sempat. Okay. Sempat tak apa. Kalau cepat sangat tolong bagi tahu. Kalau lambat sangat pun bagi tahu. Saya cepatkan lagi volume dia. Okay. So, example 11. We have Tn equals to 2 to the power of 3 to the power of n. Find the smallest n so that Tn less than 2 over 5. Okay. So, sekarang ni kita tengok daripada soalan Tn less than 2 over 5. Okay. So, tengok pada dia punya step. Kita substitutekan Tn equals to 2 over 3. Substitute. Okay. Lepas tu, seperti biasa, bila kita nak cari n tu sebagai power, kita nak turunkan n tu, kita akan log both side. Okay, so dia pun log both side, barulah n tu kita boleh turunkan.
Okay, lepas tu kita nak n sahaja. So, kita akan ambil log 2 over 5. Kita pindahkan, bahagikan dengan log 2 over 3. Soalan saya, kenapa this one less than? This one greater than? Sebab log 2 over 3 negatif. Pindah sebelah tukar sign. Yes, log 2 over 3 negatif. Log 2 over 5 pun negatif. So, yang paling penting sekali, kalau dekat sini, okay, this one negatif This one negatif. So, this one pun negatif. Kalau dekat n itu negatif, kita tak nak negatif dekat n. So, nak hilangkan negatif dekat n, kita akan tukar sign dia. That's why kita tukar sign. Okay, tukar sign sebab log 2 over 3 negatif. So nak hilangkan negatif dekat n, sebenarnya kita darab negatif 1 both side. So bila darab negatif 1 both side, kita akan tukar sign. So kita akan dapat n greater than 2.26. Okay, so kita tengoklah. Kan tadi kita dah kata n mesti positif, n mesti integer. Okay, so kita nak ambil 2 ke 3, kita macam nak ambil 2 ke nak ambil 3 So kita buat macam ni. Kalau saya suka tunjuk guna number line macam ni. Okay, 2.26 is between 2 and 3. Antara integer 2 and 3. Lepas tu 2.26 greater than. So bila greater than, integer yang termasuk adalah 3. Dia kena ambil integer yang lebih besar daripada 2.26. So that's why dia ambil n equals to 3. Okay, kita tengok integer apa yang termasuk. Selepas kalau n tu greater than 2.26. That's why kita ambil 3. Okay, ada soalan? Ada madam. Ada ke tak ada? Tak ada soalan. Saya ada. Awak ada tapi awak tak ada soalan gitu. Ya madam. Azra Farisha. Hey. Okay. Saya rasa example 12 will be our last example for today kot. Saya rasa this one is last example yang saya nak bincangkan hari ni. Okay, example 12. Find the sum of a geometric series 1 plus 1 over 2 plus 1 over 4 plus ... sampai 1 over 256. Soalan nak apa ya? SN. Yes, soalan nak SN. So SN kita ada dua formula yang tadi saya cakap. A, 1 minus R to the power of N over 1 minus R ataupun ataupun nak tulis macam mana ni? Ataupun or Sn equals to A R to the power of N minus 1 over R minus 1. Dua formula. Okay, kita nak guna formula yang mana satu, kita akan tengok pada nilai R kita kan. Okay. So this is our series 1 over 2, 1 over 4 plus ... plus 1 over 256. Dia tak kisah dia tambah ke. Kalau tadi kita tengok dia banyak koma kan. Antara the term and the next term dia letak tanda koma. Tambah pun tak apa, tak ada masalah. Benda yang sama je. Okay. So from here we have A equals to 1. R equals to 1 over 2. Sebab 1 over 2 over 1 kan. So dapat 1 over 2. Okay. Since R kita adalah 1 over 2. Formula yang mana yang kita nak guna? The first one or the second one? The first one. Oh. Kita akan gunakan the first one. Sebab R kita less than 1. So, S N, kita akan guna ni equals to A 1 minus R to the power of N over 1 minus R. Okay. Lepas tu, sekarang ni apa lagi masalah kita sebenarnya? Kita nak cari Sn. Tapi adakah kita... Yes, kita tak tahu what is N. Kita kena cari N. So to find N, kita akan gunakan yang ini. Kita akan gunakan formula Tn sebab kita nak tahu ini adalah term ke berapa. So, Tn equals to 1 over 256. So kita masukkan dalam formula
Tn equals to AR n minus 1. So AR n minus 1 equals to 1 over 256. But we already have A. So terus masukkan je lah 1. Dan kita ada R n minus 1 equals to 1 over 256. Okay. So macam tadi juga, log both side. N minus 1 log 1 over 2 equals to log 1 over 256. Ini saya tak tunjuk lah. Terus nanti kita akan dapat N equals to 9. Yang ini boleh pindah suka hati je lah sebab kita ada sama dengan. Kita tak ada less than equal tu, tak payah kisah ke tukar-tukar sign. Terus sama dengan 9. So daripada sini kita akan cari S9 equals to A 1 minus R to the power of, tertutup pula, to the power of 9 over 1 minus R. Okay, so kita akan dapat S9 equals to 511 over 256.